Eh, boleh boleh tak, boleh tak tu? Pakcik, tahu tak macam mana nak ambil step tu? Tak, tak tahu macam mana, Cok? Tak mini tu kan, kalau enemy, kalau mini tu nyawa dia low, pakcik, kita perlu ada pilati. Apa dia? Oh, ujung-ujung dia? Pakcik ambil plastik mini. Oh, plastik mini je. Okey, baik, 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 baik. Tak kisahlah mini ke jungle ke. Baik. Lama. Aduh. Dia ciduk tu. Atuk Chan, Ome TV mana? Ome TV tak. Tak sempat. Hello, siapa tu? Wow. Korang pakcik dibantai oleh tim Marvel tu. Dia membalas dendam kekalahan dia. Ya, nak marah je. Mancung, apa khabar? Baik. Mancung dah pergi kerja ke hari ni? Eh, rap dulu, rap dulu. Baru sampai ofis, baik. Eh, baik-baik. Hati-hati, jaga diri. Nyut, nyut. Okey. Dia tak boleh buat apa, Cok. Pakcik lari. Habiskan riwayat je. Dapat tak? Oh, jom kita bantai Estes dulu. Neng tak jawab lah. Kenapa? Neng tak jawab. No. Oh, dapat pun. Pakcik pergi bantai Estes je. Cok, pakcik pergi bantai Estes. Duit, duit. Dia tahu pun kita nak pergi kat dia. Bagaimana bila kamu nak masuk main ni? Aduh, petai. Sekejap korang, ya. Pakcik tengah beraksi ni dengan cemerlang sekali. Ni saya duduk bingung ni. Pakcik pindah je dulu. Cepat pakcik balik jap. So pakcik terus ni attack eh. Okey pakcik attack boleh attack? Lokin lah. Ya boleh. Attack kepada Hayabusa boleh? Boleh. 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 Tumbuk lagi. Tumbuk je. Tumbuk sampai jadi bekas. Oh. Aduh, tak boleh, Cok. Tak lawan Aldous ni. Atuk, nanti custom sekali lagi. Okey, Mio. Nanti masuk, pakcik akan attack, ya. Amma. Amma. Tu Nana tu bantai, Cok. Jaga kan pak-pak. Makanlah sikit. Nanti sakit. Okay, boleh tak tu? Boleh tak? Nak pergi S-test tak? Tuh. Kat bawah tu apa? Bawah Hayabusa? Ya Allah. Bawah.
Kayu buka tadi. Ya Allah, bawah tu bukan kayu busa apa tadi? Satu. Salah. Jujur. Kayu busa kat tengah tadi. Silap. Tidak sama. Ayo. Ui, Nana tu boleh tahan hebat eh. Cepat cok. Ada cara tak nak dapatkan ekor lama? Ada. Hubungi Montun. Hubungi Montun dengan kadar yang segera. Ha. Kenshin. Boleh tak Kenshin? Boleh. Balik balik cok, balik. Ini dia. Nanti kau. Ada dia datang. Aduh. Dia tak jumpa. Saya buka ulti eh. Nak join cik boleh kejap ni join eh. Tadi pak cik nak try dah lama tak pakai transformer ni, teringin pula nak pakai transformer. Matinya banyak lah. Boleh tak cok tu? Baliklah Kenshin. Tahu kamu ambil tadi. Pak cik jaga. Saya main ke drain. Oh bukan main tu lah. Hai. Lupa pula pak cik. Okey, saya nak join depan ni. Iyalah, marilah. Marilah. Lagi satu ke atas. Jangan pergi main dia balik. Lagi satu ke atas. Kau nampak? Kau tak tahu. Kau terbaik. Dapat balik cok. Dia tak nampak. Naikkan stack dulu. Baik pakcik akan naikkan stack. Pakcik pesan ni. Jangan bila ni. Kena ambil last stick minion ni. Tengok macam petai lah pergi. Ya. Kau geng. Boleh tak? Kenshin boleh tak Kenshin? Ha? Boleh tak tu? Bukan saya tu. Oh bukan. Kenapa? Nana. Sekejap. Macam lupa yang itu bukan kamu. Lah Kenshin pakai itu punya. Nightwalker. Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Nana tu dah ulti dah. Kenapa cong? Ino pergi tu. Eh, obese dia reconnecting. Successful. Kenapa tu? Halo? Halo? Letup, cok. Letup. Nampak pula. Jok, letup kan jok. Ni last hit jok. Pop, letup. Uyo, naik water lah tu ni. Oh, kamu masuk dalam pakcinya group ya, habis eh. Pakcik tak boleh nak add kamu.
Pakcik jadi sekarang. Step pakcik pun 40. Bawa 40. 40. Ambil dulu, ambil minion dulu lah. Eh, bau 100. Ni lah kesin kita combo kesin. Dapat ke kita ni? Dapat. Balik dah. Yo, Allah. Ha, tu dia. Ha, sikit-sikit lagi. Ui, datang. Ados. Itulah pakcik Papau try pakai. Alu. Ya. Main custer-custer. Santai-santai. Idol lah. Idol? Kenapa nak idol, cok? Ya Allah, pak cik pergi attack tu apa? Pak cik kata nak pakai akai. Baik, pak cik akan pakai akai. Add Aaron dalam group. Aaron masuk dalam group tau. Sebab yang ni group dia tak boleh masuk. Dia Aaron kena masuk sendiri dalam group. Baru dia boleh masuk. Pakcik, mainlah masuk group. Masuk dalam group. Gumpak. Apa? Masuk dalam group. Kopi gompak. Wah, gompak. Tak ada kopi. Kejap. Apa benda? Ada apa yang saya tak tiga? Nah. Sampai ada rindu. Rindu lah. Sekarang terlalu-terlalu. Allah, salah lagi pak cik main main serang tu. Ni malah hancur. Dia cakap tak jumpa. 2182 tak jumpa. Serius lah tak jumpa. Saya dah mohon masuk. Sekejap pak cik tengok jap. Macam mana? Apa dia? Sekejap eh, pakcik cuba. Alah biasa. Eh, apa ni? Nabil, terima kasih bagi pakcik. Pakcik-pakcik ni. Tadi kan pakcik salah pilih hero. Pakcik lembu. Sekejap. Terima kasih ni. Terima kasih Nabil. Ya, yeah, pakcik akan invite Nabil. Samakan pakcik dengan lembu. Lembu ni nak masuk juga. Yelah, marilah masuk. Mari. Kita invite lah. Ya, nak invite lah ni. Kenapa ni terkena? Terkena jangan marah-marah. Betul? Mana terkena? Betul lah. Dua orang tak nak main lah, cok. Biarlah dua. Tak nak main. Kita ajak orang lain. Okey. No. Habis ada, habis itu. Abis Fredo. Adoi. Korang, pakcik dah add tadi. Eh, pakcik dah add dalam group tadi. Dah invite group dah. Eh, pakcik nak pakai akai. Pakcik. Terima kasih. Sebab pakcik. Mana akai kat mana, cok? Teng. Kenapa tak jumpa? Oh, jumpa dah. Tak, pakcik tak beli lagi kumpul panda. Pakcik pakai je yang mana ada dulu. Eh, pakcik. Aduh, inline je, kena.